Assalamualaikum. Salam Malaysia Madani. Kanta 744 mendahului berita. Kami mulakan dengan rangkuman berita utama dalam segmen SNC. Malaysia melahirkan kebimbangan terhadap peningkatan pertempuran di sekitar Semenanjung Gaza. Kementerian Luar dalam kenyataan berkata kehilangan nyawa, penderitaan dan kemusnahan perlu dihentikan dan dikekang sepenuhnya. Semua pihak terlibat digesa melaksanakan sekatan sepenuhnya dan berusaha ke arah meredakan ketegangan. Majlis Keselamatan PBB turut digesa memenuhi tanggungjawab piagamnya untuk mengekalkan keamanan dan keselamatan antarabangsa. Seluruh masyarakat dunia turut digesa memberikan sokongan dan pertolongan kepada rakyat Palestin bagi mendapatkan hak untuk kembali ke tanah air mereka. Jelas Presiden Amanah Datuk Seri Muhammad Sabu, semua pihak perlu lebih tegas mendesak dan menghalang rejim Zionis meluaskan pertempatan haram mereka dan kembalikan hak rakyat Palestin. Tambahnya, walaupun PBB meluluskan resolusi 2334 pada 2016, masih tiada sebarang tindakan dikenakan terhadap Israel. Cadangan supaya gaji penjawat awam dinaikkan sebanyak RM300 adalah munasabah dan tidak keterlaluan. Presiden QPEX berkata ia wajar dipertimbangkan dalam belanjawan 2024. Ia memandangkan kali terakhir gaji penjawat awam dinaikkan adalah kira-kira 10 tahun lalu. Ia juga mengambil kira kos sara hidup yang terus meningkat dan wajar dipertimbangkan kerajaan. Sementara sistem saraan perkhidmatan awam dilaksanakan pada 2025. Kejayaan berasaskan teknologi digital bakal meningkat 3 kali ganda pada masa akan datang. Menteri Komunikasi dan Digital berkata, 8 daripada 10 pekerjaan baharu memerlukan kemahiran teknologi digital. Justru negara perlu memperkasa tumpuan kepada pendidikan STEM bagi memastikan ekosistem tenaga kerja mahir dapat disediakan. Inisiatif My Digital Maker merupakan antara komponen penting dalam memastikan negara mencapai ketersediaan tenaga kerja mahir. Lebih 409,000 hektar kebun getah matang tidak bertoreh direkodkan di seluruh negara. Timbalan Ketua Pengarah Pembangunan RISTA berkata, antara punca dikenal pasti adalah kekurangan tenaga kerja dan pembiayaan. Susulan itu, RISTA menawarkan pelbagai bantuan dan kemudahan pekebun kecil. Setiap hektar kebun getah boleh menghasilkan pendapatan RM1,500 per hektar dengan anggaran keseluruhan RM25.27 juta boleh dijana sekiranya kesemua kebun getah matang tersebut diusahakan. RM2,000 diesel disyaki bersubsidi dianggarkan bernilai RM4,300 dirampas. Serbuan optiris oleh KPDN Negeri Sembilan itu dilakukan di sebuah stesen minyak di Lebuh Raya, Kuala Lumpur, Seremban, arah selatan. Sebuah lori, motopam dan hos serta 4 unit tangki IBC disita menjadikan nilai keseluruhan rampasan RM15,700. Pemandu lori turut ditahan. Seramai 200 penunggang dan pembonceng motosikal ditahan ketika menyaksikan perlumbaan haram di kawasan Gelugor, Pulau Pinang. Ops bersepadu Ops Samsing Jalanan mengeluarkan lebih 100 saman atas pelbagai kesalahan trafik. Antaranya tiada cermin sisi, exhaust bising serta nombor plat dan tayar yang tidak mengikut spesifikasi JPJ. Sebanyak 20 motosikal turut disita akibat modifikasi keterlaluan. Bekas pegawai bank Goldman Sachs turut Roger Ng Chong Hua tiba di Malaysia bagi membantu siasatan berkaitan skandal 1MDB. Ketua Polis Negara Tan Sri Razuddin Hussein mengesahkan perkara itu namun tidak mendedahkan lokasi keberadaan Ng atas faktor keselamatan. Ng akan turut disiasat antaranya oleh SPRM dan Suruhanjaya Security. Sebuah trailer terbabas melintangi jalan ketika menuruni Gunung Jerai di kilometer 8 Jalan Gunung Jerai. Lori membawa muatan tren itu dalam perjalanan menghantar barang di Museum Gunung Jerai namun berpatah balik untuk turun. Pemandu trailer kemudiannya tersilap mengambil laluan menyebabkan trailer dipandunya menggelongsor dan melanggar pembahagi jalan. Tiada kecederaan dilaporkan. Cadangan menutup sekolah akan diadakan jika bacaan indeks pencemaran udara IPU melepasi bacaan 200. Pengarah Kesihatan Melaka berkata pihaknya sentiasa memantau perkembangan IPU dari semasa ke semasa sebelum membuat sebarang keputusan lanjut. Menurut laman web Sistem Pengurusan Indeks Pencemaran Udara Malaysia, Jabatan Alam Sekitar, semua 3 stesen di Melaka iaitu Bandar Raya Melaka, Bukit Rambai dan Alor Gajah merekodkan bacaan IPU tidak sihat melebihi 103.
Penempatan pekerja warga asing dikenal pasti antara penyumbang peningkatan kes demam denggi di Melaka. Sebagai itu, Jabatan Kesihatan Melaka memohon kerjasama semua syarikat yang menggaji warga asing untuk turut terlibat dalam aktiviti membantras wabak berkenaan. Sehingga 30 September lalu, 869 kes demam denggi dilaporkan, iaitu peningkatan sehingga 427 kes berbanding tempoh yang sama tahun lalu. Seramai 403 orang klien komuniti dan keluarga dari Agensi Antidadah Kebangsaan Negeri Perlis menyertai Karnival Kelompok Sokongan Kepulihan Keluarga. Karnival berkonsepkan Hari Keluarga ini menepati objektif dengan memberikan suntikan motivasi kepada keluarga dan aktiviti sukanika. Ia bagi mengukuh dan mengeratkan hubungan institusi keluarga sekaligus matlamat kekal pulih melalui pengukuhan 9 komponen I Pulih dapat direalisasikan. Silibus yang menepati keperluan industri menjadikan nilai kebolehpasaran graduan pusat pendidikan MARA lebih tinggi. Setiap 2 tahun, silibus institusi itu akan dikemaskini bagi memastikan ia sentiasa seiring dengan perkembangan semasa. Ini dibuktikan dengan lebih 90% graduan MARA mendapat pekerjaan sekaligus melepasi kadar kebolehpasaran graduan di peringkat nasional. Majlis Agama Islam dan Adat Istiadat Melayu Perlis, MAIPS, menganjurkan Forum Ummah Wahidah di Masjid Madinah Al-Islam, Trang, Thailand. Forum itu bagi menggembleng tenaga menyatu padukan ummah sejajar dengan hasrat pertumbuhan segitiga Indonesia, Malaysia, Thailand, IMTGT. Ia dilaksanakan melalui program Ummah Wahidah yang merangkumi 6 wilayah andaman di selatan Thailand. Berkenaan hadir Raja Muda Perlis Tuanku Syed Faizuddin Putra Jamalul Lail menyempurnakan forum tersebut. Pendekatan dan pemahaman program Kita Madani perlu diperluas di seluruh daerah negeri Kedah tanpa mengira fahaman politik. Jelas Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Sidam Bau Wong Bau Ik, penghayatannya perlu diterapkan kepada orang ramai bagi memahami nilai-nilai murni berlandaskan 6 tonggak Malaysia Madani. Jabatan Perpaduan Negara dan Integrasi Nasional akan mengelolakan semua jentera perpaduan dari kawasan rukun tetangga KRT untuk mengekalkan perpaduan dan kejiranan. Menurut Ketua Pengarah Jabatan Perpaduan Negara dan Integrasi Nasional, program Jiranku Keluargaku antara strategi yang dilaksana bagi mengembalikan hubungan silaturahim masyarakat. Ia juga antara langkah mendepani cabaran proses perbandaran pada masa hadapan. Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah berkenan mencemar duli berangkat menziarahi menyantuni mangsa ribut di Kampung Rantau Panjang Rompin. Pada kunjungan ke Rompin, Al-Sultan Abdullah juga berkenan mencemar duli mengurniakan sumbangan kepada 143 penerima yang antaranya terdiri daripada asnaf, ibu tunggal dan saudara baharu. Menambah baik infrastruktur di kawasan Dewan Undangan Negeri Dun Pelangai antara fokus utama Dato' Amizar Abu Adam selepas dipilih sebagai wakil rakyat turut diberi keutamaan adalah menaik taraf pasar tani di Felda Cemomoy untuk kemudahan penduduk. Selain itu, padang gasing dan futsal turut diberi perhatian agar golongan belia dapat menjalankan aktiviti riadah dan mengisi masa lapang. Program Khidmat Bantu Kasih dilaksana melibatkan 30 peserta. Dianjurkan Pejabat Parlimen Kangar, Jabatan Kebajikan Masyarakat dan penduduk Kampung Teluk Jambu. Peserta berganding bahu membersihkan seorang orang kurang upaya. Persatuan Komuniti Kebajikan Sukarelawan Negeri Perlis turut menyerahkan bakul makanan manakala Jabatan Kebajikan Masyarakat akan menyalurkan bantuan pembaikan rumah. Selangor bersedia untuk menjadi hub atau pangkalan kepada pusat pengiktirafan yang memberi peluang kepada penggiat seni tempatan. Menurut Exco Perumahan dan Kebudayaan Selangor, bagi merealisasikan hasrat itu, kerjasama antara kerajaan negeri dan persekutuan melalui kementerian serta agensi berkaitan perlu dilaksana. Ia juga dijangka akan memberi peluang kepada penggiat seni tempatan menyelahkan identiti dan kepribadian budaya tempatan. Program Usahawan Tani Intan di bawah Inisiatif Pendapatan Rakyat PR Fasa 1 dijangka akan memperoleh hasil sebanyak 100 tan metrik dalam tempoh sebulan. Menteri Ekonomi berkata sebanyak peserta dijangka memperoleh hasil kira-kira RM2,300 sebulan. Program penamaan Cili Fertigasi Fasa 1 itu membabitkan 20 peserta. Projek ini merupakan kerjasama Lembaga Pertubuhan Peladang dan Pertubuhan Peladang Kawasan Kuala Langat.
545,000 dana zakat diperuntuk bagi bantuan skim biasiswa pelajaran Baitulmal tahun 2023 melibatkan 545 pelajar di seluruh Perak. Majlis Agama Islam dan Adat Melayu Perak MAIP memaklumkan penyampaian biasiswa disempurnakan dalam program seminar motivasi pecutan akhir SPM 2023. Setiap pelajar menerima RM1,000 yang disalurkan kepada akaun pelajar melalui pemantauan sekolah. Penerima terdiri daripada pelajar asnaf fakir dan miskin yang berpotensi cemerlang dalam pelajaran. Bursa Malaysia Berhad berjaya mengumpul sebanyak RM1.5 juta menerusi program larian Bursa Bull Charge 2023. Jumlah kutipan ini akan diberikan kepada 8 kumpulan penerima bagi menyokong tindakan iklim dan perlindungan alam sekitar. Bursa Bull Charge 2023 mendapat sokongan lebih 100 organisasi dan menyaksikan penyertaan lebih 1,000 pelari. Pelbagai transformasi undang-undang dan inisiatif perkenal undang-undang baharu dilaksanakan. Juga rangka kerja undang-undang mengenai pelbagai topik untuk melengkapkan infrastruktur undang-undang negara mengenai politik, sosial dan ekonomi. Speaker Dewan Negara Tan Sri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar yang menerima jemputan berkongsikan perkara itu kepada kumpulan pelajar Malaysia di London. Sekurang-kurangnya 232 rakyat Palestin terbunuh akibat serangan udara Zionis. Sumber tentera Israel mendakwa membuat serangan ke atas 17 kompaun tentera dan 4 pusat pemerintahan Hamas. Sementara lebih 1,600 orang dilaporkan cedera akibat serangan itu. Tentera Zionis melancarkan serangan baharu di Semenanjung Gaza awal Ahad dan sekurang-kurangnya 20,000 penduduk Palestin kehilangan tempat tinggal dan berlindung di berpuluh-puluh sekolah dan pusat perlindungan kecemasan. Seorang pemimpin kanan Hamas memaklumkan telah menahan tentera Israel yang mencukupi. Ia sebagai menggesa Israel membebaskan semua tahanan Palestin di penjara. Organisasi bukan kerajaan hak banduan Adamir mendedahkan hampir 5,200 warga Palestin berada di penjara Israel termasuk 33 wanita, 170 bawah umur dan lebih 1,200 ditempatkan di bawah tahanan pentadbiran. Tentera Israel juga mengakui anggotanya dan komander terbunuh dan tawanan perang sudah diambil tetapi tidak memberikan sebarang angka. Sementara itu, di Yaman, ribuan penduduk berarak memberi sokongan kepada serangan balas yang dibuat kumpulan pejuang Hamas pada awal Sabtu. Mereka berarak dan berkumpul di Bandar Kuwait sambil melaungkan sokongan terhadap Gaza, Masjid Al-Aqsa dan tentera pejuang. Penduduk mengibarkan bendera Palestin sambil membawa sepanduk tanda sokongan. Angka mangsa gempa bumi di Afghanistan meningkat kepada lebih 2,000 orang sementara lebih 8,000 mengalami kecederaan. Gempa berkekuatan 6.3 magnitude diikuti gegaran susulan yang kuat melanda barat laut Herat pada Sabtu. Kerajaan Taliban memaklumkan ia merupakan kejadian paling teruk dalam tempoh 2 dekad. Banyak kawasan gagal diakses susulan runtuhan struktur bangunan yang kebanyakannya dibuat daripada lumpur. Tahun lalu gempa bumi di timur Afghanistan mengorbankan 1,000 nyawa. Lebih 22,000 keluarga terjejas akibat banjir kilat yang melanda Sikkim, timur laut India. Dianggar lebih 3,800 keluarga pula terpaksa mendapatkan bantuan di kem perlindungan sementara. Banjir berkenaan telah mengorbankan ratusan nyawa setakat ini selepas tebing tasik glasier pecah lalu mencetuskan banjir kilat awal minggu ini. Presiden Indonesia Joko Widodo beri peringatan bahawa asap daripada kebakaran hutan dan tanah di negara itu berpotensi tersebar luas. Beliau memerintahkan pasukan keselamatan ambil tindakan segera atasi masalah itu. Kanta 744 berakhir di sini. Ikuti berita perdana selepas ini bersama Otto Othman dan Farhatul Aisyati Othman untuk paparan lebih komprehensif. Malaysia Madani, tekad perpaduan penuhi harapan.